Assalamualaikum, saya Nur Syairah binti Adnan. Nama matrik B12 SSQ 21 F041. Hari ni saya nak tunjuk command prompt. So first click window and then type run. Okay, CMD, okay. And then dir cd desktop. Lepas tu md test folder. Okay. And then klik tepi. Okay, right click. Klik new. Text document. Ni rename test file. Okay, klik. And then type saya sedang menjalani ujian amali 1. Okay, klik file and then save. Okay. Okay, so seterusnya kita pergi kepada copy test file .txt test folder. Okay. Seterusnya kita pergi type cd test folder. Okay. So kita tulis dir. Okay. So kita tulis delete. So kita nak delete test file. So kita tulis delete test file .txt. Okay, cd. Okay. So copy test file .txt test folder. Okay, kita dah copy. Kita nak delete test file, so kita delete test file .txt. Okay, kita delete yang kat luar tadi, dah delete. And then kita tulis cd test folder. Okay, so kita nak move, so move test file .txt. So kita copy balik yang first, yang daripada sini sampai desktop ni. So kita copy balik yang ni saja. So kita copy, tulis balik. Okay. Slash user slash user slash desktop. Okay. So kita dah pindahkan satu file tu keluar. And then kita cd balik. Kita buat rd test folder. Okay. And then last sekali adalah cls. Untuk kita clearkan semua. So cls. Okay, so kita nak padam semua, so kita tulis cls. So dia akan padam lah, auto padam. Alright. So sekian daripada saya. Terima kasih.